Halo semua, selamat sejahtera. Hari ini kita sambung dengan perbincangan kita. Masih lagi dengan gerakan jatuh bebas, sebab daripada video-video yang dihantar ada beberapa yang perlu dibincangkan lah. Oke, jadi kita tengok apa itu sebenarnya gerakan jatuh bebas. Oke, gerakan jatuh bebas ini Sir Isaac Newton melihat sebiji apple jatuh ke atas kepalanya. Jadi dia berkata, kenapa objek ni terjatuh, kan? Okey, kenapa objek ni terjatuh di kepala dia? Okey, dia berkata semua objek ditarik oleh satu daya yang menyebabkan mereka jatuh di permukaan bumi. Kenapa kita semua yang ada dia jatuh semua jatuh ke permukaan bumi. Jadi dia telah membuat satu teori bahawa suatu objek dikatakan mengalami gerakan jatuh bebas jika pergerakan objek itu dipengaruhi oleh daya graviti sahaja. Ini bermakna ini bermakna objek yang jatuh bebas ini tidak mengalami tindakan daya yang lain seperti rintangan udara. Jadi jatuh bebas ini ialah keadaan di mana objek jatuh disebabkan oleh daya tarikan graviti sahaja. Ini keadaan jatuh bebas, keadaan terjatuh disebabkan oleh daya tarikan graviti, bukannya terjatuh pasal kena tersadung ke apa. Jadi tarikan graviti ini menyebabkan objek jatuh dengan pecutan graviti. Ada dia punya laju lah, ada punya pecutan. Dia bukannya jatuh yang begitu, bukan lambat, bukan apa kan, dia jatuh dengan ada pecutan dia. Pecutan yang disebabkan oleh daya tarikan graviti, yaitu 9.81 meter per second square. Ini adalah pecutan graviti. Kita tengok di sini raja di sebelah menunjukkan satu foto stroboskop bagi bola yang jatuh bebas. Dia jatuh mula-mula dari sini jatuh. Tengok, makin lama dia makin laju dia semakin bertambah. Kita nampakkan susaran dia normal kecil, terus susaran dia besar, artinya laju dia bertambah. Jadi kita boleh simpulkan di sini bahwa kedudukan bola semakin bertambah, jadi laju bola pun semakin bertambah. Jadi melalui graf tadi kita boleh nampak kecurunan dia adalah malar. Kecurunan graf laju massa adalah pecutannya, menjadi pecutan yang kita nampak adalah malar. Jadi terangkan gerakan bola tersebut, tidak boleh terangkan bahwa ada pecutan, dia adalah seragam. Next kita tengok apa lagi nih. Ada cikgu kasih minta kamu buat juga dia punya eksperimen. Yang satu botol dua botol kan. Jadi sebenarnya kita mau tengok sama ada masa yang diambil untuk sesuatu itu sama atau tidak dia sampai lantai kalau dia jatuh. Jadi ada dua size batu di sini, kecil dan besar. Apabila dilepaskan pada arah yang sama, mesti adil lah. Dilepaskan pada arah yang sama, dilepaskan juga secara serentak, kita boleh lihat bahawa laju dia bertambah yang tadi itu sama juga, dan masa yang diambil untuk mencicil lantai adalah sebenarnya sama. Sama nih ya, ternyata sama. Kenapa? Pecutan dia tidak dipengaruhi oleh jisim.
pecutan dia tidak dipengaruhi oleh jisim. Oke, boleh? Oke, Galileo pula mengatakan, dikatakan dia membuat satu eksperimen lagi lah. Dia melepaskan objek berlainan jisim dari atas menara condong pisah. Jadi dia mendapati bahwa objek-objek berlainan jisim mengambil masa yang hampir sama untuk jatuh ke tanah. Oke, sama juga maksudnya pecutan itu tidak dipengaruhi oleh jisim. Oke, jadi dia akan jatuh pada masa yang sama lah sebenarnya kan. Dia tidak bisa dia berat, dia jatuh lebih cepat, tidak. Oke, pecutan graviti itu tidak dipengaruhi oleh jisim dia. Oke, kita tengok pula yang ada cikgu minta membuat eksperimen kertas dan kertas remuk di sini. Oke, sama juga ketinggian yang sama dijatuhkan secara serentak. Mana yang mencuci tanah dahulu? Oke, di sini adalah bola golf mencuci tanah dahulu. Kenapa? Sebab ada rintangan udara di kertas ini yang melayang-layang lagi, ada rintangan udara, jadi kertas jatuh lebih lambat. Oke, jika tiada rintangan udara mungkin boleh dia sama-sama macam tadi. Oke, kalau pula kertas yang diremukkan tadi, mana yang duluan mencuci tanah? Jawabannya adalah kedua-dua objek. Terangkan kenapa? Kenapa di sini? Luas kertas renyuk kecil, jadi rintangan dia pun kecil yang boleh diabaikan. Jadi dia hampirlah sama dengan bola pingpong, bola golf tadi, dia sampai ke tanah dengan masa yang sama. Oke, ada beberapa, bila membuat eksperimen, ada beberapa yang perlu dilihatlah di sini, terutamanya yang kamu lepaskan tuh. Kita tengok ada yang satu tinggi, satu rendah, terus semua ada yang satu lepas duluan, satu lambat. Jadi itu antara yang error lah. Kalau apalagi kalau manusia kan kadang-kadang kamu gitu tidak sama. Jadi apa yang boleh mungkin kamu buat tuh ada error manusia lah. Jadi mungkin kita boleh buat dengan eksperimen di makmal supaya lebih accurate lah. Tapi tidak apalah, kamu boleh observe kan apa yang salah, apa yang perlu ditambah baik. Oke, next kita tengok. Coba adjust dulu, kena adjust di sini. Oke. Di shilling ini, di shilling dan bulu pelupa dilepaskan daripada ketinggian sama serentak di dalam makmal. Oke, jadi kamu rasa mana duluan yang jatuh ke lantai? Jadi kita ambil kira dengan rintangan udara dia dan daya tarikan graviti dia. Oke, jadi ya siapa yang menjawab? Jadi pemerhatian dia, bulu pelepah jatuh lebih lambat daripada shilling sebab ada rintangan udara. Dia ada luas permukaan bulu pelepah yang besar, jadi ada rintangan udara yang tinggi, jadi bulu pelepah jatuh dengan lebih lambat. Tetapi lain pula kalau di keadaan vacuum, di mana bulu pelepah dan di shilling itu jatuh pada masa yang sama. Sebab dalam vacuum tiada rintangan udara, hanya daya tarikan graviti yang bertindak. Jadi kedua-dua objek sampai ke lantai dengan kecepatan graviti yang sama. Ada teacher share itu video kan yang pelepah dan bola bowling kan. Jadi itu sebenarnya betul lah, dorang ada buat di makmal dalam vacuum tiada rintangan udara dan hanya daya tarikan graviti saja.
Jadi kedua-dua objek itu sampai ke lantai dengan pecutan graviti yang sama. Oke, next kita tengok kita tengok aktiviti ini. Kita tengok aktiviti ini adalah untuk melihat menentukan nilai pecutan graviti. Nanti kita buatlah eksperimen ini. Jadi sebenarnya kita menggunakan pemberat 100 gram dan kita hidupkan switch dan lepaskan pemberat supaya dia jatuh bebas. Jadi ada macam mana dia punya perjalanan ataupun gerakan dia, kita boleh lihat daripada pita detik itu. Jadi daripada pita detik, kan kamu sudah belajar pita detik itu. Daripada pita detik itu kita boleh lihat bagaimana perubahan halaju awal, halaju akhir, dan kita boleh mencari pecutan graviti. Itu tidak payah asingnya. Bandingkan nilai pecutan yang disebabkan oleh graviti daripada aktiviti ini dengan nilai yang sebenar. Berikan alasan yang munasabah bagi perbezaan antara dua nilai tersebut. Pecutan daripada aktiviti lebih rendah sebenarnya daripada nilai sebenar, sebab terdapat geseran antara pemberat dengan udara atau rintangan udara dan geseran antara pita detik dan jangka masa detik. Sebenarnya nilai G itu apa tuh? G bukan bukan gram gitu, tapi ini G di sini kita bincangkan tentang pecutan graviti. Jadi nilai pecutan graviti berubah dari satu tempat ke tempat yang lain. Nilai pecutan graviti ini di khatulistiwa ialah 9.78 meter per square. Manakala pecutan graviti di kutub pula adalah 9.83. Kenapa? Sebab bumi sebenarnya bukan berbentuk sfera yang sempurna. Kalau kamu mau lebih lanjut macam mana kamu buat research, nanti kita bincang. Sebab jarak dari khatulistiwa ke pusat bumi lebih jauh daripada jarak kutub ke pusat bumi. Jadi nilai G lebih kecil di khatulistiwa. Amazing kan? Jadi macam mana rupa bentuk bumi itu? Nanti siapa-siapa yang mau buat research boleh share kan? Begini pula tuh. Nanti kamu cek apa maksud dia. Ini kan kutub, ini khatulistiwa berapa jauh? Berapa jauh dari kutub ke pusat bumi? 6.350, tapi jarak dari khatulistiwa 6.372. Jadi ini lebih berpanjang sedikit lah, 22 kan. Jadi macam mana kita menyelesaikan masalah yang melibatkan objek yang jatuh bebas? Ingat balik kepada coba adjust dulu. Bagaimana untuk kita menyelesaikan masalah yang melibatkan objek yang jatuh bebas? Kamu gunakan juga rumus gerakan linear itu. Masih ingat nih, ada berapa sebenarnya nih? Ada 4 kan, ada satu lagi. Jadi kamu ingatkan persamaan ini. V itu adalah, kita ulang balik, V itu adalah halaju akhir, U adalah halaju awal, E adalah pecutan, T adalah massa. Kalau kita guna rumus ini, bila tidak memerlukan sesaran, tapi bila ada sesaran kita guna ini, tapi dia tiada halaju akhir. Ini ada halaju akhir, halaju awal, pecutan dan sesaran, tetapi tiada sign dia. Jadi kena
pilih rumus yang betul lah. Oke. Jadi di sini untuk yang melibatkan pecutan graviti, kita tukar E itu kepada pecutan graviti. Oke. Oke, nota di sini objek yang jatuh kita ambil ini adalah tetap ya, tetap 10 meter per square ataupun 9,8 berapa tuh tadi, 81, oke, atau 8. Oke, bila objek dilontarkan ke atas kita ambil G dia atau pecutan dia negatif karena dia arah yang bertentangan. Oke, pada kedudukan tertinggi ini adalah yang fix kedudukan tertinggi yang gitu, terus dia turun balik setelah kita lontar, terus dia stop sedikit kan, artinya dia berhenti, V dia adalah kosong. Bila dia jatuh ke bawah, V dia adalah positif karena dia ikut arah graviti lah. Bila naik ke atas ya V dia adalah negatif. Oke, ini kena ingat boleh kamu ambil masa untuk ingat. Oke, jadi untuk latihan ini sudah explain, nanti kamu buat sendiri di buku modul kamu. Oke, sebiji batu jatuh pada ketinggian 45 meter. Ketinggian ini adalah apa? Adalah S. Oke, jadi di sini untuk menjawab soalan-soalan fisik kamu kena tulis dulu apa yang kamu tahu. G fix sudah kamu tulis. S. Jadi berapa lamakah masa yang diambil oleh batu itu mencuca tanah? Arti dia bila dia stop, artinya bila mencuca tanah dia stop lah kan. Oke, jadi kita ambil U kosong. Jadi T dia adalah berapa dia minta masa. Jadi kamu ada G, F, U dan T. Jadi kita pilih mana rumus yang diperlukan. Mana satu? Kamu tiada V kan? Tiada kan? Jadi kamu ambil rumus ini F. Oke. Lepas itu kamu masukkan nilai-nilai dia. Sudah nilai dia, T itu kasih keluar dan jangan lupa ini T kuasa 2 dan kamu kasih punca kuasa 2 di sebelah. Jadi kamu dapatlah T. Oke. Sekarang lihat berapa halaju batu itu semasa ia menghentam lantai. Sekarang dia mau halaju selepas dia menghentam lantai, berapa halaju dia. Jadi kamu sudah ada G tadi, kamu sudah ada F, ada U, ada T. Kamu ambil rumus ini. Oke. Yang pertama, pasti masukkan nilai-nilai dia dan kamu dapatlah dia punya jawaban. Oke, sekarang Amir menjatuhkan batu jika jarak bagian atas perigi dan permukaan air ialah 20 meter. Oke, semua. Berapakah masa yang diambil oleh batu itu untuk sampai ke permukaan air? Oke, macam biasa. Kamu tulis dulu G ini tetap sebab dia jatuh bebas kan. F 20 meter, U yang sudah stop, T sama juga lah cari. Jadi gunakan rumus ini, masukkan nilai dan kira, guna kalkulator. Oke, sama juga kalau kamu baru kita buat 2 latihan, kita sudah tahu apa rumus yang digunakan. Ini untuk cari T, ini untuk cari Z. Oke, boleh. Oke, di sini juga ini kamu lihat sendiri, sebiji bola dilontarkan ke atas secara menegak dengan halaju awal 10 meter per second. Tentukan masa untuk bola itu mencapai tinggi maksimum. Tinggi maksimum itu adalah V sama dengan kosong kan tadi yang nota itu.
Oke, Mas, kamu adalah V. Kalau Jo awal dia sudah bagi tahu, apalagi kamu mau. Tapi G ini fix sudah, kamu tulis ya, walaupun dia tidak bagi tahu, kamu kena tulislah. Jadi kamu ada U, V, G, dan C. Jadi guna rumus apa? Guna rumus ini. Oke, boleh, dan masukkan nilai dia, dapatlah massa. Oke, tinggi maksimum yang boleh dicapai oleh bola itu. Tinggi maksimum artinya pusaran yang paling maksimum, S yang paling maksimum. Jadi tadi kamu ada semua nih, U, ada V, ada E, ada atau G kejutan, dan C ada tadi baru kamu dapat. Jadi kamu boleh guna rumus mana yang paling senang, sama ada nomor 2 ataupun nomor 3. Tapi kalau kamu takut lah, kamu punya jawaban yang tadi itu salah, kamu boleh guna rumus ini sahaja. Oke, kamu boleh masukkan dan dapatlah nilai S. Boleh. Oke, itu sahaja. Yang lain teacher leave it dulu, sebab yang ini sebenarnya untuk soalan-soalan exam ataupun soalan ulang kaji. Jadi ini sahaja untuk gerakan jatuh bebas. Oke, cikgu harap kamu dapat buat di buku modul kamu, dan itu saja untuk perbincangan gerakan jatuh bebas. Oke, thank you guys. Kembali kita jumpa lagi nanti. Thank you, bye.